Hai semua, Assalamualaikum dan salam sejahtera. Bertemu lagi di Ayung's Kitchen. Jangan lupa subscribe, like dan share ya. Untuk resipi kali ini, Ayung nak kongsikan cara-cara membuat kari asam ikan cencaru yang amat sedap. Gabungan rempah kari dan tumisan cili kering memberikan perisa yang wangi pada kari asam kita. Digabungkan dengan sayur bende dan tomato, amatlah membuka selera. Pasti bertambah nasi. Jom kita mula masak. Bahan-bahannya. Di sini Ayung gunakan 5 ekor ikan cencaru yang telah siap dibersihkan. Cili kering secukupnya. 2 inci kunyit hidup, 5 ulas bawang putih, 2 biji bawang besar, lebih kurang 5 sudu besar rempah kari ikan, daun kari secukupnya, tomato dan bende secukupnya. Satu sudu kecil gula pasir, 2 sudu kecil garam, sedikit serbuk perasa, asam jawa. Untuk dikisar, bawang besar Ayung potong kasar dan setengah biji Ayung tinggalkan untuk menumis. Begitu juga bawang putih Ayung potong kasar dan tinggalkan 1 ulas untuk kita gunakan masa menumis. Kunyit potong kasar dan masukkan cili kering. Tambahkan dengan air secukupnya. Dan kisar sehingga halus. Bawang putih dan bawang merah kita mayang halus. Ini digunakan untuk menumis. Bende buang tangkainya saja. Tomato Ayung potong 4. Mula-mula kita tumis bawang putih dan bawang merah dan letakkan daun kari sekali. Tumis sehingga kekuningan dan naik bau. Masukkan gula pasir. Kemudian kita boleh masukkan bahan kisar kita. Tumis hingga pecah minyak. Apabila telah pecah minyak, kita boleh masukkan rempah kari kita. Gaul rata dan tumis sekali lagi sehingga pecah minyak juga. Masukkan anggaran 500 ml air. Boleh masukkan garam, serbuk perasa kalau suka, dan pes asam jawa. Perisakan ikut selera masing-masing. Kemudian boleh masukkan ikan cencaru kita. Masukkan sekali bende dan tomato.
ikan telah masak. Kita boleh tutup api. Tak perlu masak terlalu lama sebab kita tak nak kacang bini kita jadi lembek. Alhamdulillah, siap dah masakan kari asam ikan cenjaru kita. Amat sedap sekali dimakan dengan nasi panas-panas. Terima kasih kerana sudah menonton dan sehingga bertemu lagi di video akan datang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.